Hello, Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya Asrul. Hari ni ada cabaran sikit. Okey, bila anak-anak saya cakap, okey, papa ni dah beli GoPro, beli mahal-mahal tapi tak pakai, asyik buat video pakai handphone aja. Memang tercabar. Okey, so hari ni apa yang saya buat adalah saya bagi dia orang pakai GoPro tu untuk buat video sendiri. Kita tengok apa yang dia orang boleh buat. Tengoklah jadi apa kan. Okey. Adik buat video apa? Buatlah. Cepatlah. Dia buat video cakap-cakap, lari-lari, main-main. Okey, buatlah. Coronavirus coming. Janganlah itu. Corona is coming. Macam tu je video adik. Mana ada. Adik buat video apa? Video apa yang ada kat dalam tu, baru boleh cakap nak buat video macam mana. Kita buat macam fun sikit, lari-lari, nampak. Tadi Tapi tadi suka lari tak nampak kakak pun. Budak-budak tak tahu apa yang ada dalam kepala otak dia orang kan. Let's go down. Kat sini je dia campak GoPro tu. Patutlah dah habis dah bateri. Patutlah dia campak je kat sini. Okey, kita tengok apa yang ada dekat dalam GoPro ni nanti. Dan apa yang kita boleh buat dengan video diorang tu nanti. Aduh lah.